Biasanya, semasa rombongan kahwin, ramai akan selitkan sekali percutian ringkas semasa rombongan tersebut. Pada 25 Januari 2025 yang lepas, kami menghadiri kenduri kahwin sepupu husband di Gombak KL. Alang-alang waktu ni cuti sekolah, kami pun sempat bawa Hana dan Hani jalan-jalan di KL, Bagan Datuk dan juga Ipoh semasa perjalanan pulang dari kenduri itu. So fireworks at Disney at midnight, you kissed me and I think that I'm still in love. Kenduri kahwin sepupu husband iaitu Huda dan pasangannya Izwan adalah pada 25 Januari 2025 di Orchid Gombak Setia Hall. Malam tu, kami sempat jenguk TRX City Park. Tak pernah sampai lagi TRX sebelum ni. Jadi, kami ambil peluang ni bagi Hana Hani berseronok di TRX City Park ni. Pagi esoknya, kami nak melawat Balai Seni Negara dan Tugu Negara. Sebab tak sempat nak breakfast lepas check-out hotel, kami minum kopi je di kafe Balai Seni Negara ni. Sebelum ni, kami tak bagi Hana ikut lawatan sekolah dia, lawatan ke KL. Jadi, kami kena kotakan janji bawa dia ke sini. Hana berminat dengan seni, jadi bagus jugalah bawa dia ke sini. Lagipun, kami sendiri pun lupa dah macam mana Balai Seni Negara ni. Mula dibuka pada tahun 1958 dengan nama asal Balai Seni Lukisan Negara. Telah diubah kepada Museum Seni Negara pada tahun 1978. Kembali ke Balai Seni Lukis Negara pada tahun 1981. Akhirnya, pada tahun 2011 telah ditukar ke Balai Seni Visual Negara di bangunan sekarang. Tapi rakyat masih senang memanggilnya Balai Seni Negara. Fasilitinya agak moden sebab bangunan yang baru ni siap dibina pada tahun 2000. Terdapat 6 buah galeri yang menyimpan lebih 2,500 karya dari serata tanah air. Years have passed and I did not notice. Still I'm thinking about our past. Now when you are... Hana dan Hani seronok melihat hampir ke semua karya seni dari satu tingkat ke satu tingkat. Walaupun ada kalanya kami sendiri tidak faham maksud di sebalik karya tersebut. Tapi ianya tetap dapat memberi ilmu dan pengalaman kepada Hana dan Hani. Daripada Balai Seni, kami terus ke Tugu Negara pula. Dah rasa macam lawatan sekolah lah pula. Yalah, nak ganti balik lawatan sekolah Hana yang kami tak benarkan dia ikut. Saya dan suami sendiri pun lama sangat dah tak datang sini. Rasa last pun waktu kami sendiri sebaya umur Hana dan Hani sekarang. Setiap rakyat Malaysia mesti kenal Tugu Negara. Nama penuhnya adalah Tugu Peringatan Negara yang disiapkan pada tahun 1966 sebagai penghormatan kepada 11,000 para jurid yang terkorban dalam Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua dan juga sepanjang tempoh darurat. Tugu Negara ni
telah dipulihkan kembali oleh pensyarah ITM dan juga seorang pengukir daripada Australia bersama 3 anak didik orang tempatan. Ini kerana Tugu Asal telah dibom oleh pengganas komunis pada 26 Ogos 1975. Semoga lawatan ke Tugu Negara ni dapat memberi pengetahuan sejarah negara kepada Hana dan Hani. Daripada Tugu Negara, kami bertolak pulang ke Kulim, tetapi dah rancang akan tidur semalam di Ipoh dulu. On the way tu, kami set nak lawat ladang bunga matahari di Bagan Datuk dulu. Dekat sini ada sedikit bayaran tiket untuk masuk. Waktu kami sampai tu dah pukul 5.30 petang. Jadi sangat sesuailah untuk bergambar dan bervideo. Lebih 2,000 pokok bunga matahari ada di atas tanah seluas hampir 1 hektar ni. Saya agak respect lah kepada pemilik ni. Dia berjaya bangunkan ladang ni untuk dijadikan tarikan pelancong walaupun lokasi dia agak jauh ke dalam kampung. Lama jugalah kami lepak bergambar dan bervideo di sini. Tahu-tahu dah dekat dengan maghrib. Disebabkan tak solat lagi, kami singgah dulu di Masjid Tuminah Hamidi di Pekan Bagan Datuk. Masjid terapung yang cantik ni boleh menampung sehingga 5,000 jemaah. Jika siapa yang follow politik negara, semestinya tahu Masjid Tuminah Hamidi ni didirikan oleh Yayasan Akal Budi, iaitu yayasan yang diasaskan oleh Datuk Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri Malaysia sekarang. Dinamakan sempena nama ibu kepada Datuk Ahmad Zahid Hamidi, iaitu Tuminah Abdul Jalil, dan juga ayahnya iaitu Hamidi Abdul Fattah. Untuk komen mengenai kes Mahkamah Yayasan Akal Budi, ianya di luar pengetahuan dan kemahiran saya ya. Cuma saya boleh cakap masjid ni cantik, terutamanya waktu senja tu terlihat matahari terbenam dari Sungai Perak. Sememangnya masjid ni jadi mercu tanda baru bagi orang Bagan Datuk. Dari Bagan Datuk, kami bertolak ke Ipoh dan tidur di DUI Blue The Heaven Ipoh malam tu. Pagi tu kami breakfast di The Heaven sahaja kerana bayaran telah termasuk package breakfast. Boleh tahan jugalah rasa dan pilihan di sini. Orang pun ramai pagi tu. Lepas breakfast, kami santai-santai pusing kawasan hotel ni. Kawasannya luas, siap ada tasik dan juga walkway untuk pengunjung berjalan dan juga jogging. Sempat juga kami bergambar di foto-foto spot yang tersedia sepanjang laluan tu.
Di UI Blue ni ada banyak resort di serata dunia. Tetapi untuk di Malaysia, mereka ada The Haven di Ipoh sahaja. Bilik di sini berasaskan jenis suite room. Ada yang single bedroom, double bedroom dan juga triple bedroom suites seperti yang kami ambil ni. Kelebihan dekat sini sepertinya sangat sesuai untuk family day dan percutian santai-santai orang dewasa. Hana Hani sempat juga rasa mandi kolam sini sebelum kami check out tengah hari tu. Daripada The Haven, kami singgah ronda-ronda di Concubine Lane, Bandar Ipoh dulu. Nak rasa feeling-feeling jadi pelancong di Ipoh. Hari ini, 27 Januari 2025 adalah cuti Isra' dan Mi'raj di beberapa negeri. Tambah pula dengan cuti sekolah. Jadi, Concubine Lane ni sangat sibuk. Di sini, banyak kedai jual cenderamata dan mainan. Kami jalan-jalan sampai ke Panglima Lane. Di Panglima Lane ni, lorong dia cantik. Ala-ala hutan bandar. Hana dan Hani sempat juga berinai dekat sini. Lepas puas bergambar, kami pun teruskan perjalanan pulang ke rumah masing-masing di Bayan Lepas dan Kulim. Terima kasih menonton. Supportlah kami dengan like dan subscribe.